Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan bincangkan bab 7, itu udara, ya. Dan pertamanya kita akan lihat pada subtopik 7.1, komposisi udara. Objektif utama kita 7.1.1, merancang dan merekodkan komposisi udara. Kita tengok dahulu senar radas yang boleh digunakan untuk mengkaji komposisi gas yang tertentu dalam udara. Jadi ini radasnya. Kita ada satu besin, kita isikan dengan air. Kemudian kita letakkan alas balang gas dan kita masukkan balang gas yang penuh dengan udara. Jadi kemudian kita akan tengok di sini, ini merupakan tinggi kurus udara asal. Jadi kita akan tandakan dawat-dawat dengan marker untuk menunjukkan apa yang berlaku bila kita nyalakan lilin ini. Dan sekiranya lilin menyala, secara konsepnya lilin menyala akan menggunakan oksigen. Jadi bila dia berhenti menyala, dia padam, maksudnya oksigen telah habis dalam udara tersebut. Jadi secara konsepnya, bila udara habis, maka akan berlaku satu tempat kosong dalam udara tersebut, dan itu akan menyebabkan air akan masuk untuk menggantikan tempat kosong yang telah pun habis oksigen tersebut. Secara konsepnya. Okey, dan ditunjukkan di sini, selepas apa? Lilin ini padam, didapati air naik pada satu aras ni. Dan kalau kita lihat pada aras ini, kalau kita kira 1, 2, 3, 4, ada 5 5 bahagian, bahagian yang kita 1, 2, 3, 4, 5. Jadi udara naik 1 bahagian daripada 5 bahagian. Jadi, pemerhatian yang dapat kita buat ialah yang pertama sekali, api lilin akan terpadam selepas seketika. Jadi, ianya terpadam kerana oksigen telah habis dalam balang gas tersebut. Yang kedua, paras air dalam balang gas naik selepas seketika. Kemudian, tinggi turus udara dalam balang, kembali yang balang A, gas berkurang sebanyak 1/5. Jadi kesimpulan yang boleh kita buat ialah sebahagian daripada gas dalam udara membantu pembakaran, dan ulasannya udara merupakan campuran pelbagai gas. Jadi oksigen mengambil hampir 1/5 daripada komposisi udara. Jadi sebab itu bila terpadam yang disebabkan oleh habisnya oksigen, maka air naik 1/5 daripada balang gas tersebut. Jadi oksigen membantu pembakaran, dan kita boleh ada kesimpulan bahawa kuantiti oksigen yang ada dalam udara ialah berapa. Kita boleh kira sebenarnya, kita boleh kira peratusan oksigen bersamaan dengan 1/5 kita darabkan dengan 100. 5 darab 1, 5 darab 20. Maksudnya kandungan oksigen ialah lebih kurang 20% dalam udara. Okey, sebenarnya kita tengok pula 7.1.2 mencerakinkan komposisi udara daripada data pi. Kita akan tunjukkan komposisi udara dalam data pi. Jadi yang pertama sekali kita tengok dahulu fakta-fakta yang boleh kita dapat. Itu yang pertama, permukaan bumi dilindungi oleh satu lapisan udara tebal yang dikenali sebagai atmosfera. Jadi udara tebal ini yang membekalkan gas yang penting pada kehidupan kita. Yang kedua, udara merupakan campuran pelbagai
sebagai gas. Jadi dia merupakan campuran yang boleh diasingkan lah. Kalau campuran ini maksudnya ianya hanya bergabung secara fizikal. Jadi komponen-komponen gas dalam udara, yang pertama kita ada nitrogen yang mempunyai kuantiti paling tinggi iaitu 78%. Kemudian kita ada oksigen, peratusannya adalah 21%. Kemudian kita ada carbon dioxide dengan peratusan 0.03%. Kemudian kita ada gas nadir kurang 0.97%. Dan sebenarnya juga kita ada wap-wap air dan juga habuk-habuk ada kandungan dalam udara, dan nisbahnya tak, dia punya kuantiti sangat-sangat sedikit lah. Okay, sebenarnya komposisi tersebut boleh berubah, ini berubah mengikut perubahan lokasi dan keadaan persekitaran. Dan udara dikatakan adalah campuran kerana sebab dia, yang pertama sekali, komponen-komponen gas dalam udara mengekalkan ciri-ciri masing-masing. Maksudnya dia hanya bercampur secara fizikal. Yang kedua, paduan komponen-komponen gas itu tidak melibatkan tindak balas kimia, dia hanyalah perubahan fizikal sahaja. Yang ketiga, nisbah komposisi udara boleh berubah mengikut lokasi, masa dan sebagainya. Jadi ini juga menunjukkan dia bukanlah dihasilkan oleh tindak balas kimia ataupun perubahan kimia. Perubahan kimia ini nisbah dia adalah tetap tidak berubah. Sekarang kita tengok pula pada 7.1.3 mewajarkan kepentingan gas oksigen, karbon dioksida, nitrogen dan gas nadir dalam kehidupan harian kita. Jadi yang pertama, kita tengok kepentingan-kepentingan komponen gas dalam udara terhadap kehidupan harian. Yang pertama oksigen. Jadi oksigen ini diperlukan dalam proses, yang pertama sekali pembakaran, juga akan menghasilkan proses pengoksidaan. Tidak ada oksigen, tidak ada pembakaran. Kemudian pernafasan, respirasi luar, mana kita menyedut masuk udara dan menghembus keluar udara, itu pernafasan. Bila kita bernafas, sebenarnya bila kita sedut, udara masuk, berlaku proses resapan oksigen di paru-paru kita. Dan paru-paru kita ini akan membekalkan oksigen kepada sistem peredaran darah kita untuk dipam oleh jantung dan dihantar ke semua sel-sel badan. Dan oksigen ini sebenarnya digunakan untuk respirasi dalam, respirasi dalam yang berlaku dalam sel, yang berlaku pada organel dinamakan sebagai mitokondria. Sebenarnya kita tengok pula mengenai karbon dioksida. Karbon dioksida tidak menyokong pembakaran, bahkan karbon dioksida ini digunakan juga dalam alat-alat pemadam api, dalam serbuk atau dalam buih. Kemudian karbon dioksida lebih tumpat daripada udara persekitaran. Sifat ini membolehkan gas karbon dioksida digunakan dalam pemadam api. Okey, dan seterusnya kita tengok nitrogen. Nitrogen ini Allah jadikan paling banyak dalam komposisi udara kita, 78%. Tapi kita sebagai manusia dan juga tumbuhan haiwan lain tidak boleh tak boleh menggunakan nitrogen ini secara direct. Tapi nitrogen ini sangat penting untuk membina protein sebenarnya dalam badan, dalam sistem kita. Jadi kita dibantu oleh kehadiran bakteria-bakteria pengikat nitrogen yang boleh mengikat nitrogen menjadi nitrat. Kemudian barulah nutrien ini akan diserap oleh tumbuh-tumbuhan melalui akar dia dalam air dan digunakan untuk membuat protein tumbuhan yang akan dimakan oleh haiwan. Haiwan makan protein tumbuhan dan menukarkannya menjadi protein haiwan.
gas nitrogen dalam udara tidak dapat diserap secara terus oleh tubuh tumbuhan, maka dimasukkan dalam baja supaya dapat diserap melalui akar tumbuh-tumbuhan ini yang dibuat oleh manusia. Tapi pengikatan nitrogen ini menjadi bahan nutrien dinamakan sebagai nitrat dan boleh berlaku oleh yang pertama sekali diikat oleh bakteria pengikat nitrogen. Itu berlaku secara semula jadi. Dan juga terikat bila kilat berlaku ataupun petir berlaku di angkasa, apa yang tinggi dibekalkan, dan ini akan mengikat gas nitrogen dengan oksigen membentuk bahan dinamakan sebagai nitrat. Dan nitrat ini bila hujan berlaku, dia akan larut dalam air hujan, turun ke bumi, kemudian diserap boleh oleh akar tumbuh-tumbuhan. Okay. Sebenarnya kita tengok boleh gas nadir. Kita ada yang pertama gas helium, diisikan dalam balon supaya boleh terapung di udara kerana sifat gas helium ni dia sangat-sangat kurang tumpat mengenai udara dan dia ringan. Kemudian argon diisikan dalam mentol berfilamen untuk mencegah filamen daripada terbakar. Jadi ini antara kegunaan komponen-komponen gas yang ada dalam dalam udara. Jadi kita berhenti di sini dulu untuk bahagian pertama subtopik 7.1. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.